Nyatakan kadar dan dua kuantiti termasuk unit yang terlibat dalam setiap situasi berikut. Jadi A, tambang kereta untuk dua penumpang dewasa dari Johor Bahru ke Kuala Lumpur ialah RM154. Jadi kita tahu kadar, dia kata kadar untuk dua orang. Jadi kadar untuk kadar sama juga dengan harga per berapa orang? Per berapa penumpang? Jadi dia ada dua penumpang. Kadar sama dengan 154 bahagi 2. Di mana kita tahu dia kata kuantiti yang terlibat. Kuantiti yang terlibat ialah jumlah wang. Nampak jumlah wang. RM154 ni jumlah wang. Dan berapa orang penumpang? Berapa orang penumpang? Ataupun bilangan penumpang lah. Bilangan penumpang. Okey. Jadi sekarang ni dia kata 20 liter air mengalir keluar dari sebuah tangki air setiap kali dipam. Jadi dia kata setiap kali pam 20 liter air keluar. Jadi apa kuantiti yang terlibat? Mestilah air yang keluar dan juga berapa kali kita pam. Yang kita dapat tu berdasarkan berapa kali pam darab 20 liter air. Yuran tuition hariri ialah RM240 untuk satu mata pelajaran. Jadi kita tahu RM240 untuk empat mata pelajaran. Jadi kadar untuk satu mata pelajaran sama dengan RM240 bahagi 4. Di mana 4 ialah mata pelajaran dan RM240 ialah jumlah yang dia bayar. Jadi kuantiti yang terlibat ialah duit RM240 di mana ianya ialah duit yang dibayar dan mata pelajaran di mana ianya ialah 4. Okey. Di baja yang digunakan di sebuah kebun seluas 10 hektar ialah 500. Jadi untuk 10 hektar 500. Jadi kadar di kadar sama juga dengan 500 per berapa hektar? 10 hektar. Ni RM. Jadi nilai yang terlibat ialah RM di mana ringgit ni melibatkan harga baja. Dan 10 hektar ni melibatkan berapa luas? 10 hektar ni melambangkan luas. Sumat kat sini. Jadi kalau E kita tengok ganda sebuah enjin berputar 600 putaran dalam 3 saat. Jadi kadar dia sama juga dengan 600 putaran per 3 saat. Jadi nilai yang terlibat ialah putaran di mana 600 putaran dan masa ialah 3 saat. Jadi putaran dan masa di mana masa dalam saat. 2. Jadual di sebelah menunjukkan kelajuan dua objek A dan B. Tukarkan unit ukuran untuk menentukan objek yang bergerak dengan lebih laju. Okey, macam sebelum ni kita ada belajar kalau nisbah nak tahu dia setara ke tak, kita kena sama unit. Jadi samalah macam ni. Jadi perasan tak? A ni 25 meter per saat. Yang B ni pula 8 km per jam. Jadi untuk tahu dia punya ukuran, kita mesti samakan baru kita boleh bandingkan. Jadi sama ada yang ni tukar meter per saat ataupun yang ni tukar kilometer per jam. Okey, kalau contoh kita tukar B, 8 km per jam. Macam mana kilometer nak tukar meter? Kalau kita nak tukar meter, kita mesti buang kilometer, betul? 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Sekarang kita dah potong kilometer, kita ada meter. Jadi sekarang macam mana kita nak buang jam ni? Kita tahu 1 jam sama dengan 60 minit. Okey, sekarang ni 1 jam sama dengan nak tukar minit, kita darab 60 minit. Minit nak tukar kepada saat, kita darab 60.
10. Jadi kalau jam nak bagi saat, kita tahu 1 jam sama dengan darab 60 darab 60 baru kita dapat saat. Jadi 60 darab 60 saat. 1 jam sama dengan 60 darab 60 3600. Jadi kita boleh potong jam. Jadi sama dengan 8 darab 1000 dapat 8000 bahagi 60 darab 60. Jadi kita dapat 2.22 meter per saat. Jadi kita tengok A ni sama dengan 25 meter per saat dan B sama dengan 2.22 meter per saat. Jadi kita nampak yang lebih laju haruslah A. Mari kita ajar macam mana nak, okey, tadi kilometer per jam kepada meter per saat. Macam mana nak tukar meter per saat kepada kilometer per jam? Okey, dia macam ni, tulis dulu 25 meter per saat sama dengan yang kita nak ialah kilometer per jam. Bila meter nak potong, meter kena dekat bawah. Di mana apa kata meter dengan kilometer? Kita tahu 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Betul? Jadi kita boleh potong meter. Sekarang kita dah ada kilometer per saat, tapi kita nak kilometer per jam. Jadi kita kena jam dekat, kita kena per dengan jam, bukan per dengan saat. Jadi kita nak potong saat ni, saat kena ada dekat atas. Tapi apa kata saat dengan jam? Kita tahu 1 jam sama dengan 60 darab 60. 60 darab 60 saat. Jadi saat dekat bawah dengan saat dekat atas boleh potong. Sekarang kita ada kilometer per jam. Jadi sama juga dengan ni, okey sorry ni. Jadi nak tukar kepada kilometer per jam sama juga dengan 25. Ni darab, maaf ni darab. So kita boleh potong kan. Jadi 25 darab 60 darab 60 bahagi 1000 kita dapat 90. 25 meter per saat sama juga dengan 90 kilometer per jam. Di mana masih lagi laju berbanding dengan 8 kilometer per jam. Jadi kalau nak kira kena samakan dia punya unit. Baru kita boleh bandingkan. Jisim per unit luas sejenis kepingan logam ialah 3 gram, 3 kg per meter kuasa 2. Nyatakan kadar itu dalam gram per 100 cm kuasa 2. Kita tahu 3 kg per meter kuasa 2. Di mana dia nak dalam gram per 100 cm kuasa 2. Jadi kita tengok sekarang ni apa kaitan kg dengan gram. Kita tahu kg kalau nak bagi gram kena darab 1000 dan sebaliknya akan 1000. Jadi kita tengok apa kaitan dengan meter dengan sentimeter. Jadi kita tahu meter kalau pergi sentimeter kena darab 100 dan sebaliknya sentimeter pergi meter bahagi 100. Jadi kita dah nampak macam mana apa hubungan dia. Jadi sekarang kita ada 3 kg per meter kuasa 2. Di mana kita darabkan kita nak buang kg. Bila kita nak buang kg, kg dekat bawah. Bila kg ke gram, gram akan ada dekat atas. Bila nak potong kg, kita tahu 1 kg sama dengan 1000 gram. 1 kg sama dengan 1000 gram. Jadi kita boleh potong kg. Okey, darab sekarang dia nak per 100 cm kuasa 2. Betul? Per 100 cm kuasa 2. Okey, sekarang sebelum tu kita tengok. Kita ada meter kuasa, meter dengan sentimeter. Di mana kita tahu 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Okey, sekarang meter. Kita tahu 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Tapi kita kena tengok yang ni meter kuasa 2. Kalau nak potong kita mesti kuasa 2. Meter kuasa 2 sini pun kuasa 2. Barulah kita dapat 1 meter kuasa 2. Nampak? Yang ni akan jadi 1 meter kuasa 2 bahagi 100 kuasa 2 dapat 1000, ada 40 sentimeter kuasa 2. Nampak? Jadi baru kita boleh, okey.
Jadi yang ni akan jadi 1 meter kuasa 2 bahagi 1, 2, 3, 4 sentimeter kuasa 2. Okey. Jadi sekarang kita dah boleh potong meter kuasa 2. Jadi kita tengok sekarang ni. Dia nak per 100 sentimeter kuasa 2. Bila nak 100? Okey, kalau kita tengok sekarang ni nampak. Kita ada 3. 3 darab 1000 gram bahagi dengan 1, 1, 2, 3, 4 sentimeter kuasa. Okey, sama dengan nampak tak? Dia nak per 100. Bila nak per 100? Jadi 3 darab 1000 per... Yang ni akan jadi 100 darab 1 per 100 sentimeter kuasa 2. Yang ni ialah gram. Jadi 3 darab 1000 bahagi 100, kita boleh potong je. Kita dapat 30 gram bila kita darab per 100 sentimeter kuasa 2. Jadi kita dapat sama dengan 30 gram. Inilah 30 gram per 100 sentimeter kuasa 2. Sebuah ladang kelapa sawit menggunakan baja pada kadar 350 kg per hektar. Nyatakan kadar penggunaan baja kepada gram per meter kuasa 2. Jadi daripada kg ke hektar, kg per hektar nak tukar gram per meter kuasa 2. Jadi kita kena tengok apa kaitan kg dengan gram, apa kaitan hektar dengan meter kuasa 2. Jadi kita tahu kg bagi gram darab 1000 dan sebaliknya akan bahagi 1000. Dan kita tengok sekarang ni 1 hektar sama dengan 10,000 meter kuasa 2. Ini ialah hubungan kg kepada gram dan hektar kepada meter kuasa 2. Jadi kita tulis balik 350 kg per hektar darab. Sekarang atas ni kita nak gram. Kita nak buang kg. Jadi kaitan kg dengan gram, bila nak potong kg, kg dekat bawah. Jadi 1 kg sama dengan 1000 gram. 1000 gram. Okey. Sekarang bila macam ni kita nampak kita dah boleh potong kg darab. Hektar dekat bawah. Bila kita nak potong hektar, hektar mesti dekat atas. Kan kita boleh potong. Jadi apa kaitannya hektar dengan meter kuasa 2? Kita nampak 1 hektar sama dengan 10,000 meter kuasa 2. 1 hektar sama dengan 10,000 meter kuasa 2. Jadi bila macam ni hektar dah boleh potong. Jadi ni 1, 2, 3, 0 boleh potong 1, 2, 3, 0. Jadi kita nampak kita dapat 350. Atas ni dah tak ada, bawah per 10. Di mana yang tinggal ialah gram, bawah per meter kuasa 2. Yang ni boleh potong, jadi dapat 35 gram per meter kuasa 2. Jadi dia nak potong macam tu. Macam mana? Kita nampak tak? Kg kita tulis dulu mana yang kita ada. Bila kita nak tukar, kita keluarkan apa hubungan yang kita nak tukar. Jadi kalau kg ke atas, kita tahu nak potong kg kena dekat bawah. Bila hektar dekat bawah, kita tahu nak potong hektar ni, hektar kena dekat atas. Dan macam itulah caranya.